saya Nabila. Kita bertemu lagi dalam rancangan Awak Kat Mana? Awak Kat Mana? Di sinilah kisah dongeng merupakan perniagaan terbesar di sepanjang Sungai Meng. Di sini jugalah moden dan yang lama bergabung sekali diadun bersama. Dan kejiranan kat sini pun sangat-sangat selesa. Welcome ke Frankfurt. Dan seperti biasa, mestilah saya bukan seorang kat sini, tapi siapa pasangan selebriti yang akan bersama dengan saya? Ni saya tengah tunggulah ni. Manalah dia orang? Ha. Hey, alam, Farish. Selamat datang ke Frankfurt. Frankfurt. Ya, Frankfurt. Ingat ke mana? Mentakap. Okey, so macam mana bila pertama kali korang tahu yang korang datang ke Frankfurt ni? Apa perasaan tu? Kita orang konon-konon buat research lah. Oh, pergi Cik. Europe. Tahulah pergi Europe kan. Tapi macam yang mana sini kot, sini kot, sini kot. Tapi memang tak sangka lah actually Germany. Korang dah bersedia belum? Maksudnya rasa-rasanya boleh berjaya tak untuk episod kali ni? Kita nak berjaya ke tak tu tak tahu lagi sebab kita orang tak tahu nak buat apa. Takut tak? Takut. Tapi sejuk ni buat kita lagi, kecut. Lagi? Kecut, kecut. Kalau dah bersedia, saya perlukan semua barang-barang peribadi anda. Semua? Ya, telefon bimbit atau beg duit. Kena, semua kena. Eh, yes. Rugi aku beli ulam. Terima kasih. Dia cakap dalam, jangan. Alam, stop it! Okay. Semua kena bagi. Ui, duit tak pun. Dibenarkan. Aduh, mak. Kalau tak, saya akan terbangkan awak hari ini juga balik duit Malaysia. Duit pun tak boleh. Kita dapat allowance, kena pulang. Okey, saya dah dapat barang peribadi anda. Dengan itu, saya nak bagi anda hadiah. Wow. Butang kecemasan. Seronok tak dapat butang kecemasan? Apa guna ini? Kalau korang perlukan clue atau perlukan internet daripada saya. Aha. Tapi ia bukan percuma sebab dia butang kecemasan, jadi kenalah bayar. Tekan. So, Abel, kita orang nak update Facebook. Ya, nanti saya terus datang. Boleh, ya? Ha? Main-main korang, ya? Contoh, contoh. Kita contoh, contoh, jangan cepat contoh. Hari ini. Habis cepat, habis cepat, habis cepat. Peraturannya adalah korang ada masa 5 jam, untuk selesaikan tugas. Okey. Kad kredit bernilai RM10,000. Wow. Shopping. Wow, mana shopping mall paling dekat? Okey. Sebanyak mana yang korang gunakan dalam kad kredit ni, itulah baki yang korang akan bawa pulang. Oh. Ya. Dan juga dalam ini adalah tugasan anda. Bila saya bacakan tugasan ini, bermulalah waktu 5 jam. 5 jam kena selesaikan? Ya. Dan kita kena berjumpa balik dekat sini bila kau dah dapat barang yang saya nak tu. Oh ya. Yes, balik sini. Di sini balik. Okey, okey. Saya mulakan masa sekarang, ya. Suatu masa dahulu, seekor singa tua mempunyai tulang yang darahnya masih mengalir. Tuju ke arah di mana Kinzig berhenti mengalir dan Mr. Carston sedang menanti anda di rumah lamanya yang berwarna merah dan putih. Menurut penduduk tempatan, muzik sentiasa mengikutinya ke mana sahaja. Bawakan ia kepada saya. Apa ni? Singa lah tulang. Jom lah, jom lah. Okey, bye. Good luck, guys. Selepas mengetahui siapa pasangan mereka dan nama destinasi yang dituju, mereka diberi RM10,000 untuk menyelesaikan satu tugasan dalam tempoh 5 jam. Yang aku boleh bayangkan sekaranglah, seekor singa tua mempunyai tulang yang darahnya mengalir, tuju ke arah di mana Kinzig berhenti mengalir, aku rasa sungai. Carston ni adalah seorang musician menanti rumah dia, lepas tu bawa muzik tu adalah benda yang dia main, mungkin flu ke atau apa kan. So, tapi mencari rumah berwarna merah putih itu di akhir sungai. Is it Kinzig ke sungai? So first apa kita buat dulu? Kita pergi cek tanya orang dulu kita dekat mana sekarang. Ayah, pergi cek sungai. Aduh, pakcik. Okey. Pakcik dengan makcik. Tapi depa ambil air. Tanya jelah kalau tak. Thank you insyaallah degeng. Excuse me, sir. Excuse me. We know where are we right now? What's the name of this place? Schloss Willems Park. Willems Park. Willems Park. So kita orang sekarang dekat Willems Park. So nak tahu macam mana daripada Willems Park to Kinzig. Alam, kalau dia kata naik basikal tak jauh, kita naik basikal nak? Ha, kita cuba naik basikal. Mampus dalam Jerman. Tuju ke arah di mana Kinzig berhenti mengalir. So, at the end of Kinzig. Siapa, Alam? Ni, pakcik. Ha?
Where's Kinzig? Is it far from here? Do we have to take public transport or can bicycle, we walk? Oh. We can walk, but it's over 2 kilometers. Oh, it's 2 kilometers. Should be okay. Two kilometers. Sekarang ni cerita dia, kita cuma ada satu tas ke atau kita ada banyak tas? Tak, bukan. Kita nak finalisekan betul ke tempat tu tak and then ada ATM machine ke tak. Patut ke kita jalan kaki? Ah, itulah dia. Kata 2 kilometer tapi kalau dia cakap 2. Ah, 2 kilometer maksudnya dekat sana kita ada tas lain ke tidak? Tak, satu saja. Tu Kinzig mengalir bawa benda tu balik. Dan lepas ni kita tak tahulah. Maksudnya kita perlu kejar masa. Moonwalk ke belakang. Kindly to ask if you have maps. Around yes, this, yeah. Of course. Oh. We need to pay? No. Oh, thank you very much, Molly. You're our life savior. Credit. Here? Okay. The end should be somewhere here. Where is it, Molly? If we go to train station, is it? Is it It's very, very near. Okay. Yeah, that's good. Weak. So, okay. Molly, I think that's it. Thank you, Molly. Okay. Here. Quite fun, is it? How long do you think it will take? From my finger, it's only less than 2 seconds. Molly. Thank you very much, Molly. You're the best dunker. Molly. Thank you. Okay, Lam. So, kita dah tahu memang confirm Kinzig tu adalah sungai. Dan sungai tu sebenarnya lebih kurang walking distance half an hour. Kita terima kasih kat Molly. Molly banyak membantu kita walaupun dia takut. Bahan my English is not good. Macamlah English kita good kan? Okey, kita nak pergi area ni Alam. Nama dia Kenal Pump Station. Oh, Mr. Carsten ni nama orang yang kita nak jumpalah. Are you Mr. Carsten? No. Are you Mr. Carsten? Are you Mr. Carsten? Shh, tak boleh bising. Kena su ni Germany ah. Kita kena cross that jambatan. Betul lah. Lepas tu kita akan jumpa castle. Is this the train station? Ban. Yeah? Bun. Alam, kalau tempat train tu tak boleh pakai kad. Alam buat menari, letak topi. At least kita dapat duit. That's a good one. Ada? Sana ada tempat train stop. Sejam dah. Kita dah habiskan setengah jam. Ah, baru setengah jam? You think this area or this that area? That side or this side? This side. That side? The other side. Yeah. Thank you very much. Dalam ni ada duit. Yalah. Duit ni hadiah kita. Yalah, setakat RM2 ke tak sampai RM10. Aku top up baliklah. Sekarang ni. So, jalan kaki? Tak, kita naik haram. Jangan. Gila, tak boleh. Golden, A-U-E. Goldener. G-O-L-D-E-N-E. Oh, tak. Aku tahu dah. Bukan. Bukan pula. Salah. Okey. E-S-T-B-H-F. Kat sini dah setengah jam. Eh, 8 lah. Mahal. Hah? 8 euro berapa? 8 kali 4. RM40 dah. 8 kali 4, 24 dalam. Eh, 40 eh. Eh, kita kenapa pergi city? Macam mana sekalipun, kita akan ke sana. Harga dia yang sama. Tak masalah dia. Ha, ambil sini. Pegang sini. Bahnhof. Belasah. Ha, train dah. Cepat. Tunggu! Ha, train dah. Tunggu! Payment with this card not possible. Not possible. Alamak. Pin pad. Okay. Tak boleh. 13. Nada? Baik, kita tanya abang tu. Alamak. Alam, kita jalan je lah. So, kawan-kawan, usually kalau travel, lagi sesat, lagi bagus. Where you can explore tempat-tempat baru. So, I know this is a game show. Kita tahu ni game show. Dan kita nak menang. Tapi kalau dalam situasi kami ni yang memang susah nak cari ATM dan sebagainya, so just jalan je, sesatkan diri, insya-Allah akan terjumpa juga. Kita masuk Freight Street, pergi dekat Hofen, kita putung. So meaning after this ke kiri kan? Philippus. Skolos Philippus. Ya Allah, susahnya lidah aku. Ni Frankfurt Lane. Ya yeah, betul. So it's here. Ya, yeah, so betul. So depan tu kita cross ke sini, ke depan. So 1 2 go. Okay. Dah. Along the way. So, kita akan tanya, kita cari rumah merah putih. Straight away, we gonna find Olof Palm HS. So, ni kenal. Ni kiri. Hujung kenal kiri. Sekarang ni tak nampak macam mana depan tu. Ada depan tu. This is the end of the canal. Okay, Ngam. Kita dah nampak sungai di depan tu. Okay. Kita dah nampak sungai. Okay, sekarang ni kita... We're not crossing, we're gonna go to the left. Betul, berjalan adalah percuma dan ia membawa korang ke sini. So you're gonna be it should be around here because this is the end of the Kinzig River because this is the main river. Inilah. Hah? Inilah dia. Kita masuk. Tu. Pintu. Ni, singa.
Singa dulu mengalir tulang dia. Ai, singa. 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 Bawakan ia kepada saya. Bawakan Mr. Custom ke bawakan muzik tu? Takkan bawa Mr. Custom, kan? Janji kita, kita dah sampai. Sure, confirm. Confirm. Dick dah ada hint. Mr. Custom-nya mana? Hello. Aku rasa dia dalam kereta biru tu lah. Mr. Custom. Kedekut ni Mr. Custom tak ada. Jom. Tak, try last last. Mr. Custom. I think kita kena tanya local. Hello boy. Ya, saya. Ibu, macam mana awak boleh sampai sini lagi cepat daripada kita orang naik kereta? Nampak pendek. Pasalah, you can count on me. Ah, nampak tak I happy? Apa cerita ni korang? Tak, ceritanya dah betul dah. Okey, sekarang ni kita orang tak dapat gunakan kad kita orang masa kita orang nak beli ban, ban. Nak kan? Beli tiket tak pergi mana? Nak kita pergi sinilah area ni. Sebab tadi kita orang ada kawan nama Molly yang baik sangat bagi kita map ni. So dia bagi tahu, dia kata Faiz dapat agak dah bila hint tu kata keep zig mengalir penghujung mesti river. So maknanya korang rasa memang dah dekat lah. Kita orang rasa benda tempat yang kita orang nak buat tu dekat area sini. Sarkastik je habis. Tak ada. Macam-macam lah. Tapi hopefully lah adalah beberapa hint antaranya macam singa. Dia kata suatu masa dahulu seekor singa tua. Banyak singa. Semua macam stiker-stiker singa semua. Jadi korang dah tahu dah barang apa yang korang nak cari sebenarnya? Dah tahu belum? Nak cari Mr. Carsten ni. Baru dia bagi barang lah. Okey, tak ada macam ni sebenarnya. Korang boleh beli clue. Sedangkan tiket nak naik ni pun kita orang sanggup jalan kaki. Ni kan pula nak beli clue. Jadi kita nak beli? Tak desperate lagi. Korang kalau tak nak beli clue, it's okay. Boleh teruskan. Semoga berjaya dan kita akan jumpa balik nanti kat sana. Anything korang boleh... After all, kita orang ada button tu. Okay. Bye! Mr. Custom, where are you? Custom ke nama Maybe dia? Maybe Mr. Custom dulu. Patutlah salah daripada tadi. Osman nama dia. Hello. Hi. You Mr. Custom, no? No. Okay. You Mr. Custom, no? No. No, no. Is this Kibzik River? Yeah. Kibzik River? Okay, okay. Are Custom, you Mr. Custom? No. No. Okay. Dalam lari kejap. Jom kita pergi cross road. Dalam lari, Farid tunggu sini. Kejap, eh? Hey, okey. Kejap, Lam. No, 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 no. No, no, no. Ini jalan tadi. Farid, Lam. Kita naik sana. Baca balik tu. Custom nama singa kot. Music sentiasa mengikutinya ke mana sahaja. That's the clue. Aku tak rasa dia rumah-rumah. Polis, tempat kita betul ni. Apa dia? Tempat kita betul. Kod, kod. Okey, so fokus kat sini lah. 80% dah betul. 90% dah betul dah. Aku rasa kat sini jugaklah. Ke mana? Sekarang ni apa kata? Kita dah area sini, kita dah area sini. Kita cover area belah sana. Atau kita kena ambil kayak ke seberang. No. Korang ada banyak rumah merah dan putih di Frankfurt ni. You think you can help us? No English? No? No English. No, no thank English. You. Danke. Sir, wait, wait. I want to ask you. You have any idea? Carsten, red and white bone. There is a castle further ahead. That is Philippstrasse. But I'm not sure. Abang daripada KL ke? Bukan. Oh, Singapore. Oh, Singapore. Okay. Senang aku. Susah je aku bacakan. Maybe it's over there. What's the name of the castle? You know? Philippstrasse. Philip, Philip, Philip. Merah ke ni? Ke aku buta warna? Penduduk tempat muzik mengikuti ke mana saya. Jom kita cari Mr. Custom. Ada tempat muzik ke kawasan ni? Ada jumpa satu group of family kat dalam tu dan dia orang pun faham English. Tuan bertanya pasal muzik yang mengikuti ke mana saja. Dia orang panggil Ovum. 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 So kita jalan jelah di seri dulu tengok macam mana. Kalau tak ada, we might consider, kita mungkin akan consider untuk ambil satu clue. Mungkin. Ayo. Sangat-sangat frustrated sikit sebab kita orang dah tahu awal tapi tiba-tiba tak dapat pula. Ah, sakit hatinya. Saya tak rasa kat sini lah. Kita duduk balik dekat depan tu, jadi settle down and fikir balik. Jap eh. Then kita pergi apa next kita punya ni. Sana kot Lam, depan. Excuse me. Can I ask you a question? Lutut saya dah sakit. 2 jam lebih jalan. Sekarang saya lupa bawa saya punya knee guard. Saya ada knee surgery 2 tahun lepas. Diagonal river. Okay. This side. Alam tengah find out. Dalam tengok time, Lam. Just 2 jam 5 minit. Alright. So sekarang ni, dia cakap, kinsik ni, ke ujung ni, 500 meter. Seekor singa tu punya tulang darahnya masih mengalir. Is it? Ni tak? Air terjun, air pancut. Kita orang... Okay, a bit lost lah. Okay. Ke kinsik ni lah. Kinsik? Mine. Ya. Okay. Thank you. So,
Kau nampak dia daripada tadi, tak dia? Jangan-jangan dia Mr. Carlson. Tak payahlah. Janganlah. Jangan tamak. Masalah dia, kita tak ada langsung clue lain. The only place we ada, kita tahu kita tempat yang betul kononnya. But kita tak tahu langsung apa-apa clue lain. Any clue? Ni, apa tu? Air terjun, air pancut. RM10,000, RM3,000 terus. Tulang yang darahnya masih mengalir. Any clue? Ni, apa tu? Air terjun, air pancut. RM10,000, RM3,000 terus. Sama-sama. Okey, jadi 2, 3. Saya dah tahu dah. Saya duduk kat sana tadi, saya tengah jajah sini. Eh, awak duduk ke? Awak berjalan. Saya duduk dah. Berjalan sama je. Cari makan apa semua. Okey, korang perlukan apa sebenarnya ni? Kita nak clue lah. Nak clue? Tapi kita orang kata tak naklah tamak sangat, tapi tak naklah juga rugi kan? So, kita ambil satu. Satu. Betul ke satu? Are you sure satu? Cukup. Ya. Kalau rasa macam... Ya Allah. Betul ke satu? Tadi pun kita macam tu juga. Kan sekarang dah tak kisah pasal duit dah. Yang penting kemenangan. Okay. Kita kena pergi balik tau. Tadi. Tak apa, kita jangan fikir ni dulu. Satu. Yalah. Tiga. Satu. Satu. Betul, satu. Kejap. Alam satu. Faris. Okey, tak apa. I ikut you. You said satu kalau kita dah kat sini, betul? Alah, lima je lah terus. Satu. Lima terus sampai. Lima jauh. Kot, kita orang datang untuk menang lima, bagi dua, dua setengah. Nak bagi bini, nak bagi susu anak. Oh, banyak lah tu. Jangan buat masalah keluarga. Okey, satu cukup. Memandangkan Alam dengan Faris kedekut, tak nak beli banyak, lebih satu je. Kita bacakan clue RM1,000 untuk dia. Okey, RM1,000? Ya. Terbang. Dibuat daripada susu dengan menggunakan tangan. Itu je? Ya, itu je. Yang RM3,000 tu? Cheese. Okey, korang. Semoga berjaya. Buat daripada susu. Nak ambil balik. Tak boleh, tu kena pegang. Okey, kita orang jalan dulu ya. Diperbuat daripada susu menggunakan susu. Alam, kita kena bagi time frame. Berapa jam baru kita akan guna? Sejam setengah. Ha? Tinggal sejam setengah lagi kita guna RM3,000. Okey. Music. Dengar tak music tu? Mr. Carlson dia sama sekali. Tu uncle tu. Theater. Amphitheater down here. Yeah, which is down there. Exactly. There's music playing now. Okay. Because there is an exhibition for the kids. Okay. Buat daripada susu dengan diperbuat daripada susu dengan menggunakan tangan. Diperbuat daripada susu dengan menggunakan tangan. But this area Lam, I tell you, it's long way and semua rumah moden. Okay, sekarang ni dah betul dah. Ada kat situ je. Cuba tengok sekeliling korang. Alam, tu merah putih Alam, banyak lagi kat situ. Nak jalan je. Local. Bank Alam. Kecuali nak keluarkan duit kalau nak naik tram ke apa nanti. Nak. Nanti kita balik nak jalan kaki lagi. Nak keluarkan 5 euro ke, 10 euro ke. Cepat. 10 euro. Ha, cukup. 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 I don't think it's this far. Takkan ya. Gas house zoom rotten. Nah, Alam. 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 Watch it, guys. Watch it. To the Kinzig where it stop flowing. Flowing. Okay. And look for not look lah. And Mr. Carlton. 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 That's waiting. Me. Right. Hello, Mr. Carlton. Hello. Mr. Carlton. Hello. Nice to meet you. Okay, all right, Mr. Carlton. I told you just now across the road. That's why I'm here. And someone like. Very nice. Okay. All right, Mr. Carlton. So then, your place, your house, which is street, and why? And people say that music always follow everywhere. Music. Yeah, music. Okay, what we need from you is a food. Okay. We what want, kind of food? Your specialty. Made from milk using hand. So milk and hand. Can we have your menu, please? Hello. It's a menu card from the Red Lion. Can you go through with us? Translate? Yes. Yeah, yeah. Okay. But we got something special here. It's traditional food. Okay. Mm-hmm. The traditional food. It's called Handkäse mit Musik. Okay. What do you mind to hand? Hand. Hand. That's a hand. Hand. Yeah. And cheese. And cheese. Cheese. Milk. With okay. Music. Music. Can we get that? Yeah. Yes, of course. Okay, all right. So
Can we eat this? You can have it. Okay. No. We need to bring it. We need to eat it, but later. We come back later. Yeah. Yeah. Mr. Akhil, we order one more. This one is for Abil, our friend. She's always hungry. But we're going to bring this all? Yeah, we need to bring it back. Semua? No, that's the rule. Cepat, korang! Lagi dua. Berlari, bekerja. Alah, saja je action. Okey, tutup masa. Tutup masa? Okey, dah. Alright. Okey, berapa tu masa yang kau dah pakai? 4 jam, 6 minit, 9 saat. Tak boleh ye lagi. Sebab nak tahu barang apa yang kau bawa betul ke tidak. Okey, barang yang kita orang dapat. Kita ada Han Kasa Meet Music. Betul ke? Tak tahu lah. So, macam... Sebab dia orang cakap betul. Mr. Carlson cakap betul. Sekejap, saya tengok dulu. Betul, tak tahu lagi. Betul, sebab kalau salah, korang boleh pergi balik. 50 sebab minit. Masa. 50 kulit minit. Kaki lagi jauh. Hah? Ni ke? Itulah. Dah itu. Eh, apa lagi? Yang bagi tas kot. Clue dia tadi kan, apa diperbuat daripada susu menggunakan tangan. Apa lagi buat susu? Tapi semua makanan dia guna menggunakan tangan kan? Eh, susu? Tak tengok juga. Okeylah, saya rasa saya tengok ni... Itu kan? Cakap ya. Ya, betul! Tahniah korang. Korang dapat berjaya menyelesaikan tugas dalam masa 4 jam, 6 minit, 9 saat. Dan berjaya membawa pulang sebanyak RM9,980. RM80? 80. Ayolah, RM9,980. Ya, kita orang withdraw tadi lagi sikit. Alam nak makan. Kesian. Alah. Disebabkan dah laparlah lah jumpa tempat ni. Betul. Tapi sweetnya korang sebab korang bagi makan ni kat Abil. Tak apa. Makanlah. Okey, apa-apa pun tahniah untuk korang sebab saya tengok tadi memang korang relax, chill je. And then saya suka cara korang berkomunikasi antara sesama sendiri dan akhirnya korang berjaya membawa pulang. Alam kata dalam tak nak pakai duit banyak sebab nak bawa balik duit tu kan? Betul. Sekarang duit tu kepunyaan korang. Ya. Yeah. So, next episode kita orang lagi? Ya, boleh. Okeylah. Bye korang. Selamat pulang ke Malaysia. Thank you. Bye-bye. Bye. Terima kasih. Okey, nak makan ni. Okey. Tahniah lagi sekali diucapkan kepada Farish dan juga Alam kerana memenangi sebanyak RM8,900. Kalau saya dapat menang, saya dah bagi shopping dekat Frankfurt ni kan. Apa-apa pun, saya suka cara diorang bekerjasama. Yalah, komunikasi itu penting untuk menangi satu pertandingan tu. Yes! Dan kita pun berada di akhir rancangan. Terima kasih kepada anda di rumah kerana sudi menonton saya. Kita jumpa lagi dalam rancangan Awak Kat Mana? Awak Kat Mana? Cus. Kawasan tu banyak sangat rumah yang ada merah putih. Orang Jerman ni memang suka merah putih. Keluarkan €20, Alam cakap aku kena masuk kedai ni juga. Yang saya ni pula dah lapar. Lepas tu masuk. Are you Mr. Carlson? I'm Mr. Carlson. Orang kata macam dia kata pure luck. Farish tak sangka yang Alam adalah partner. And kita orang pun quite click juga. Sebab apa satu ni dia ni memang kaki travel. Saya memang bersyukur. Paling penting kena berani rendah, kena berani sesat, berani salah and berani tanya orang. Itu metafora dia adalah bila makan benda tu, selain sembawang tu, bawang tu beri muzik kepada perut anda. Duh.